Para penyokong bekas Presiden Mohamed Morsi mendakwa pihak berkuasa cuba menyembunyikan angka kematian sebenar mangsa serangan pihak berkuasa. Mereka turut mendakwa pihak berkuasa mengeluarkan sijil kematian palsu bagi menutup punca sebenar kematian. Keadaan itu bagaimanapun tidak melunturkan semangat para penyokong Mohamed untuk terus melancarkan demonstrasi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Al-walad مرض شديد فجأة بيدونا تصريح بالدفن إنه هو كان موجود برمسيس وعايزين يدونا إنه هو منتحر ودي مش هتمشي معانا أبدا مش هناخده ما هناخده لازم ناخده مع تصريحه حسبنا الله ونعم الوكيل. Seorang pegawai keselamatan yang enggan dikenali mendakwa sekurang-kurangnya 72 orang maut termasuk 10 pegawai polis. Dalam tempoh seminggu, keganasan di Mesir menyaksikan hampir 700 orang terbunuh. Jumlah itu melebihi kematian ketika berlaku penggulingan Hosni Mubarak sebelum ini kira-kira 2 tahun yang lalu.